Cancel. Mana dia cancel? Batal. Terjemahan dia fault, bukan cancel. Tapi itulah antara komen lucu lah yang berlaku semasa KL Open hari tu. Jadi yalah, bila ada kehadiran pasukan daripada Thailand ni kan, dia membuatkan saya terfikir. Penting juga mengulas, nak kena tahu dalam bahasa lain ni kan. Macam itulah. Bukan sekadar mudah lah. Pengadil pun nak kena tahu jugalah sebenarnya. So mungkin Google Translate nak kena ada bersama-sama dengan pengadil. Mungkin lah membantu. So hari ni saya nak share mengenai tekong daripada Thailand ni, iaitu Wirawut. Dah silap saya, nama dia Wirawut Nanongkai ke, macam tu lah lebih kurang. Yang mana lebih popular dikenali sebagai Lemon lah. Lemon. Saya pun tak tahu kenapa dia dikenali sebagai Lemon. Tapi nak jadi cerita lah. Saya berbual dengan ramai orang juga. So orang yang tahu sikit latar belakang mengenai Lemon ni mengatakan bahawa Lemon ni, kalau dia di Thailand, dia adalah antara tekong-tekong yang rebel lah. Rebel ni maksudnya tak ikut sangat disiplin peraturan kan. Macam kedai bear lah. Saya nak cakap macam tu lah. Tapi kalau kita lihat saya suka tentang Wirawut Nanongkai ni ialah dia punya fighting spirit dia best. Saya suka tengok dia punya fighting spirit. Ketika dia merasakan pengadil macam tak memihak kepada dia. Dia buktikan bukan dengan tunjuk pengadil kedai bear. Tetapi dia mantapkan servis dia. Dia rembat lagi laju. Sebagai tunjuk rasa geram. Yang paling kelakar ialah bila dia ada satu part tu, mungkin you boleh tengoklah dalam live dia macam sokong macam ngejek lah. Iaitu player Malaysia kan macam tu kan. Ramai di kalangan kita yang time nak melengah-lengahkan masa, buka kasut lah, buang batu dalam kasut lah, apalah. Dan saya lihat lah perkara tu dilakukan oleh Lemon dan benda tu saya malu lah sebenarnya, sebab benda tu sebenarnya ngejek lah kan. Sebab dia orang tak perlu pun nak macam tu, bagus je main kan. Mental kuat ya, tak ada masalah pun. Kita jalan macam tu. So apa pun, kita layan video servis-servis daripada Wirawut Nanongkai ini, dan mari kita tengok apa yang kita boleh belajar lah daripada aksi beliau. Jom! Thank you.